ikut Goldie, menemani Goldie di sini. Oi Goldie, nasib malang lah orang ikut Goldie, tak boleh ikut Goldie. Aku rasa oi sakit sakit sakit. Selamat datang ke dalam channel Orangi 99. Dan hari ini sebenarnya Orangi telah disumpah menjadi karakter semacam ikan paus. Ada ekor dekat belakang Orangi ni kan, sama seperti King Blazing dan juga Cloud One, Haziq Shadow dan lain-lain. Dan hari ini kita akan main game Whale Survival, di mana kita kena survive daripada serangan ikan paus gergasi. Tak sabar ni eh. Apapun, macam mana nak pakai bag, macam bag item, macam mana nak dapatkan bag macam Haziq Shadow ni? Wah, okey, kita cuba chat dulu. Hey, what do you like to know? Where are we? Kita kat mana ni sekarang? Kita tanya. You are in the lobby for the Whales game located in our lovely City 32, presided by Mayor Beluga. City 32, apa tu City 32? The Cosmic World, so it will be easier to remember if there were number. Okey, goodbye. Okey, next ship, the XS Skyscraper. Jadi, jom kita cuba selamatkan diri kita daripada serangan ikan paus gergasi. Thank you for playing during the alpha. See you waffle. The only ever. Wow! Kita dapat reward. Yeay, dapat bag. Yeay, dapat bag ikan paus. Yeay, dapat bag ikan paus. Yeay, yeay. Sukanya. Eh, comelnya karakter ni. Wih, comel tak orang jadi simpan menjadi ikan paus? Kalau korang rasa orang ni comel, jangan lupa tekan butang like dekat video ini dan juga subscribe channel Orangi 99. Okay, stay on the part of the ship to survive. Jadi, jom. Kita cubalah selamatkan. Okay, kapal ni besar. Uish, ini bukan kapal ni, bangunan. Uish, tadi kapal. Sekarang ni kita kena survive atas bangunan, turun bawah selamat sikit. Betul? Kita kena gunakan. Semakin bawah, semakin selamat lah. Macam tak selamat je, Ali. Dah roboh dekat bawah tu. Tak selamat ni orang yang rasa. Orang yang rasa lebih selamat duduk di atas lah. Tak apa. Ali. Oh, kita... tak selamat, weh. Piranha. Sudah. Avoid the water. Ada piranha pula. Okeylah, kita turun bawah lah, Ali. Okey, kita turun bawah, Ali. Jom. Bahaya ni. Kena tengok dekat tingkap ni, eh. Bahaya. Kill blazing. Turun bawah. Ui, pegang tangga selamat kot. Pegang je tangga ni selamat kot orang biasa. Crytek, pegang je tangga. Dia tak boleh pegang lama-lama. Dia akan jatuh. Ui, bangunan dia tak stop. Dah tak stabil ni, Ali. Selamat ke kita ni, Ali? Macam tak selamat je ni. Aduh, pening kepala orang lagi. Bangunan ni bergoyang-goyang. Ui. Kenapa ikan paus ni? Alamak. Habis-habis ikan paus serang. Habis-habis, Ali. Ikan paus serang. Kat bawah tu orang rasa dah hancur dah tu. Dekat bawah tu dah hancur, Ali. Tak selamat, Ali, kan orang kata. Atas ni orang. Betul tak orang kata? Kat bawah tak selamat, Ali. Kita naik atas, Ali. Nasib baik, Ali. Atas ni, okey. Kat sini tertutup, Ali. Ali. Orang kita masuk air. Naik atas balik. Ada ikan piranha. Kita kena survive. Sakit. Tak selamat sekarang ni. Bangunan dia terbalik dah. Dah jadi upside down dah sekarang ni. Kita kena naik paling atas. Terbalik lagi sekali. Pening kepala orang lagi. Bangunan ni apa jadi ni? Bahaya ikan paus ni. Ramai masih hidup . Aku hampir mati, Zan. Segonok game ni. Hati-hati semua, hati-hati. Try to survive. 10 second. 10 saat je kita survive. Come on. Wih, saya dah arwah. Keep lazy dah arwah, eh. Aduhai, kesian. You survive. I'm survive. Yeah. Seronok betul lah game ni. Okay, orang ni dah tak sabar dah nak main round kedua ni. Orang ni tak sabar dah. Okay. Stay on the part of the ship to survive. Tadi bangunan. Sekarang ni kapal. Alahai, rendahnya kapal ni. Orang ni rasa kat bola yang bahagian bawah ni tak selamat lah. Tak selamat ni. Ini susah ni. Dah lah rendah. Kapal ni rendah, weh. Ni lah sebab tertutup. Tak, tapi kalau tertutup, wheel tu dia akan serang kat bawah dulu, Ali. Nampak tak? Kat bawah dah pecah dah tu. Nampak? Bahagian bawah dah pecah dah tu. Dah open dah tu. Relax je, Hafiz. Kita steady je kat sini, Hafiz. Chill. Relax. Tak relax ikan paus ni.
Orang yakin bot kita ni akan terbalik eh. Kita kena bertahan untuk 100 saat lagi eh. Bertahan semua, bertahan semua. Relax je, relax je. Hafiz, Ali, steady, Kim Blazing. Jangan duduk situ Kim Blazing, Crytek. Jangan duduk situ, uish, uish, bahaya. Ui, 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 terus pecah weh. Terus pecah weh kapal ni. Daripada full tadi, tinggal separuh je. Habis, oh Zan. Zan dah kena makan dengan piran. Ui, bahaya. Ali, awak okey tak Ali? Masih selamat guys. Kita masih selamat. Kita masih lagi steady dekat sini. Dia body macam tu, Mat. Ah, dia main rugby, Ali. Ah, ikan paus ni main rugby, Ali. Oi, dia datang. Dia datang. Waduh. Orang lagi masih lagi terselamat, eh. Alhamdulillah, rezeki orang lagi lah kot. Orang lagi dah semua. Orang lagi masih lagi terselamat. Ah, dia datang. Dia datang lagi, ikan paus ni. Dia datang lagi. Dia datang lagi. Dia tak tenang lagi. Hati-hati semua. Dia datang lagi. Orang lagi rasa dekat sini selamat lah. Okay, orang lagi rasa dekat sini. Mungkin ikan paus tu tak datang kot. InsyaAllah kita selamat. Kita kena bertahan je. 32 saat lagi. Orang lagi. Siapa lagi berhidup ni? Hafiz. Oh, ini je yang hidup. Tak relax. Ada ikan piranha. Sudah, sudah. Jangan kena air, guys. Kena gigit ikan piranha nanti. Bertahan, bertahan. Teruskan bertahan. Lengoh ni, lengoh. Ramai dah mati. Kim Blazing, Adam Farish. Kita bertiga adalah orang yang pandai survive sebenarnya. Wah, hebat kita bertiga. Alamak, alamak, alamak. Masih lagi bertahan. Masih lagi bertahan. Dua kali berturut-turut orang lagi berjaya survive. Kali ni apa pula? Kapal lah kali ni. Alamak. Yang ni tak best ni. Yang ini tak syok ni. Kapal ni tak syok ni. Tapi better lah, dia tinggi sikit. Bag saya. Bag awak dah TV lah, Izwan. Wah, Adam Farish pun dah ada air lah. Wow. Okay, 2 saat lagi. Okay, kapal lah kali ni. Tapi kalau tadi beruntung kan, kita dapat bangunan-bangunan tinggi tadi senang. Ramai yang survive kan. Okay, kali ni kita duduk kat sini lah. Sebab apa, orang ni dah tahu dah teknik dia. Ikan paus tu dia akan serang daripada bawah dulu. Bangunan yang dekat bahagian bawah tu dulu akan pecah lah sebenarnya eh. Nak tak nak kita kena naik atas jugalah. Tak selamat duduk dekat bawah ni eh. Hora, palau saya tak mati lagi. Haziq tak mati lagi. Okay, steady, steady, steady. Relax, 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 relax. InsyaAllah. Buat backflip kena kita. Bahaya juga duduk atas ni eh. Jangan duduk atas sangat lah. Hampir terjatuh, hampir terjatuh. Piranha. Piranha ni yang bahaya ni. Aduhai. Dua halangan. Satu ikan paus, satu piranha kalau kita tersentuh air eh. Jadi sekarang ni buat masa sekarang. Tak relax ikan paus ni. Siapa? Orang kita jatuh. Tolong, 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 tolong. Selamatkan orang ni. Selamat. Cat Kingdom. Steady lah Cat Kingdom. Orang ni masih terselamat Cat Kingdom. Cat Kingdom, kita sorok sini Cat Kingdom. Duduk sini Cat Kingdom. Sini, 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 sini. Dia datang, dia datang. Dia datang tanpa bagi salam Cat Kingdom. Jangan naik atas. Betul lah, kena naik atas. Sebab apa Cat Kingdom naik atas, naik atas, naik atas, semua naik atas. Tak selamat duduk bawah ni. Nampak tak? Kat bawah tu dah pecah dah. Nampak? Orang kita jatuh. Macam mana nak buat ni? Dia tak ada duduk atas sangat. Duduk kat tangga ni je lah. Siapa duduk atas tu? Okay. Orang ni berpaut dekat sini eh. Berpaut dekat tiang ni. Ini orang ni mengejar 3 kali untuk survive sekarang ni. Mampu atau tidak? Ada Farish. Steady, ada Farish. Takut lah orang ni. Orang ni betul-betul takut lah sekarang. Dia segar daripada mana. Tak relax betul. Terjatuh lagi. Cat Kingdom, nyawa-nyawa ikan lah tu Cat Kingdom. Survive Cat Kingdom, survive. Susah. Sakit. Pecah lah. Okay, orang yang rasa kat sini selamat kot. InsyaAllah selamat kot. Dia selalu akan serang yang besar kot. InsyaAllah kita selamat kat sini. Club One ada kat sana. Adam Farish. Terima kasih lah Adam Farish, teman orang lagi eh. Tak relax. Dia serang yang kecil dulu. Nyawa tinggal separuh je terus. Tak relax. Baru nak teman orang. Jangan, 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 jangan. Bahaya, bahaya, bahaya. Okay. Alhamdulillah. 3 kali berturut-turut dah kita survive. Kita tengok dekat shop. Okay, kita ada 9,000 wheel credit. Kita try lah beli loot card ni eh. Buy. Kita tengok dapat apa eh. Loot card ni. Okay, kita beli. Official Whale Corp Jug. Kita dapat jug. Kita beli lagi satu. Kita tengok apa kita dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan dapat benda sama.
Aquatic Corp. Wow, we get a new hat. Wow, this is amazing. And we get a bottle. Back of bottle. Wow. Will credit tu kita boleh beli item-item barulah. Aili, tekan yang shop tu, beli je loot card tu. Tengoklah kredit Aili ada berapa. Orang yang beli lagi satu, tengok dapat apa. Beli lagi satu eh. Blue back chair. Wow, that is amazing. Kita ada blue back chair, lagi comel. Tapi orang ini lebih suka yang Will jugalah. Kita pakai yang Will lah. Kita pakai yang Will. Okay, tengok topi orang ini lawa tak? Warna biru. Okay, kali ni apa? Ship. Kali ni ush. Yang ni susah. Kalau kapal dia rendah, susah. Untuk chances untuk kita survive tu sangat low lah sebenarnya. Aduhai, macam mana ni? Senang eh? Senang ke? Kita cubalah, kita cuba. Okay, sabar ikan paus. Kita tengok. Orang ni sekarang ni memerhatikan ikan paus ni. Besar ikan paus ni. Tu dia, tu dia. Dia datang tak bagi salam. Dia terus, saya ada good spot. Lagi besar berbanding tadi. Kan? Okay. Mana-mana good spot awak, Cat Kingdom? Where is it? Where is it, Cat Kingdom? Show to me. Okay, orang ni nampak dah Cat Kingdom kat mana. Sabar kejap, Cat Kingdom. Orang ni datang dekat awak, Cat Kingdom. Lah. Dekat sini memang baik ni. Betul lah, orang rasa kita selamat. Cuma kita tak nampak ikan paus tu serang daripada mana. Okey, tak apalah, kita cuba bertahan dekat sini. Kita tengok adakah betul sama ada tempat yang ditunjukkan oleh Cat Kingdom ini betul-betul selamat. Kita nantikan. Sebab ada 86 saat lagi sekarang ni. Lemah yang kat bawah tu. Tapi kat bawah tu Goldie. Jangan kat duduk bawah Goldie. Ni atas Goldie. Safe place eh. Okey, buat masa sekarang masih lagi selamat. Hafiz kata, Hafiz steady Hafiz eh. Safe place eh. Alhamdulillah sekarang ni selamat lagi lah. Ali steady je Ali. Ui, tak relax. Macam gempa bumi. Bergoyang-goyang. Tak tenang hidup kita ni eh. Orang ni sedang mengejar kali keempat punya survival lah sebenarnya eh. Takut. Jangan takut. Lain macam. Dekat bawah tu, dekat tepi tu dah pecah dah tu. Cat Kingdom dah pecah dah satu tu. Betul ke selamat ni Cat Kingdom? Tapi nampak macam yang ni lebih stabil eh. Sebab bangunan dia tinggi sikit daripada tadi kan. InsyaAllah boleh menang. Dia datang sobat. Dia datang. Tak relax. Bismillah, orang kena kill. Tak, insyaAllah Zan. Duduk je kat sini, duduk je kat sini. Siapa-siapa nak survive datanglah kat tempat Cat Kingdom ni. Sampai terjatuh ada Farish. Okey tak ada Farish? Depan sana tu dah habis eh. Penakutlah Zan. Apa yang penakut? Kita cuba survive. Saya Lonely King Blazing. Marilah sini. Dah macam dah tak selamat ni. Okay, 10 saat. Betul lah Cat Kingdom. Pandailah awak Cat Kingdom. Kita ada Profesor Cat Kingdom yang tahu tempat-tempat yang selamat. Terbaiklah Cat Kingdom. Memang mantap lah Cat Kingdom. Pick a side. Ini baru. Boat baru. Kita pilih boat biru ke boat merah. Disebabkan orang ini memakai topi berwarna biru, jadi kita akan pilih bot biru. Orang ini pasti dan yakin bot biru pasti akan selamat. Jom kita cuba. Kita akan pilih blue boat. Orang ini yakin lah blue boat. Kita tengok juga pada ikan paus tu. Okey, kita tengok. Kalau ikan paus sedang bot biru, kita pergi bot merah. Kita senang seli lah. Goldie. Berani awak duduk kat ikan paus tu Goldie. Boleh duduk atas ikan paus ke Goldie? Tak selamat eh. Dia serang biru dulu. Dia serang biru dulu sahabat. Tak. Dia nak serang merah pula. Okay, percayalah. Biru insyaAllah akan selamat. Percayalah kata-kata orang ni. Terpelatih jauh. Jauh. Okay, kita kena pergi guna merah. Tak selamat, dia tak selamat. Biru tak selamat, biru tak selamat, biru tak selamat. Merah lagi tak selamat. Dah hancur lebur dah. Biru jugalah. Mega dah hancur lebur dah eh. Jerung merah ni, boss. Ini bukan jerung, Zan. Ini ikan paus ni, boss. Dahsyat eh. Okey, tapi yang ni lebih stabil eh. Sebab tapak dia besar, jadi lebih stabil lah. Lebih stabil lah. Dah kenapa Haziq Shadow dengan Goldie Blaze duduk kat situ? Tak selamat tu kat situ tu. Percaya dah cakap orang ni. Tak selamat kat situ tu. Kan Kim Blazing kan? Orang ni terjatuh. Duduk tepi-tepi. Bucu-bucu. Terjatuh. InsyaAllah lah kita terselamat. Izwan pun duduk kat situ eh. Ikan paus ni warna biru. Tu sebab dia target warna merah. Ikan paus ni sel.
Sini 100% selamat. Ah, betul ke yakinnya kamu Aziz Shadow? Wow, ikan paus tu siap buat lipat guys. Tengok tu, tengok tu. Wih. Dahsyat. Oh, tengok tu, tengok. Oi. Terbang, dia boleh terbang tinggi juga eh. Wah. Lain macam ah. Tapi orang ni sebenarnya teringin nak tengok ikan paus dari real life eh, sebab agak sukar kan untuk tengok ikan paus lompat atas lompat atas permukaan air kan. Rezeki lah kalau dapat jumpa. Cuba komen dekat bawah siapa pernah tengok ikan paus yang sebenar dekat lautan. Memang rezeki lah kalau dapat jumpa eh. Ah, sangat betul. Okey, kita berjaya survive. Alhamdulillah. Terjatuh pula saat-saat akhir. Okey. Alhamdulillah kita selamat. Yeah, itu dia. Okey, baik. Ini dia. Kapal Lanun. Ah, orang yang rasa duduk dekat atas ni tak selamat ni. Kita duduk kat tengah-tengah ni. Ah, kapal besar eh. Macam kapal Lanun ni. Macam kapal One Piece eh. The One Piece is real. Ya, yeah, ini dia. Kapal One Piece. Ah, Hafiz. Betulkah di safe place? Ah, tak apa. Mari kita ikut safe place. Ah, saya ada safe. Oi! Ya Allah. Apa benda ni terus pecah ni? Apakah dia ini? Apa benda kah ini? Sudah. Ikan piranha memang tak ada seorang lah survive kali ni. Habis. Sekali attack terus pecah weh. Kapal tu tak selamat lah. Tinggal satu sepihan je weh. Habislah. Habislah cerita dia. Dah lah kena gigit dengan ikan piranha ni. Aduhai. Tak selamat ni. Memang mati ni. Sudah serpihan tu. Aduhai. Terkejut orang ni. Eh, janganlah lompat-lompat. Benda ni tak stabil. Ah, sudah. Orang kita tak sangka. Okay, ni kena bilas raw. Orang kita tak sangka kapal sebesar-besar tu tak selamat eh. You. Aduh, dahsyat betul lah. Kita tengoklah lepas ni boat apa pula eh. Ini second last betul-betul lah. Second last sebab tadi sekejap sangat lah kan. Yang pirate tu kan. Jadi kita tengoklah. Okay, kita cuba nak naik atas kapal ni juga eh. Naik atas ikan ni. Kita cuba eksperimen. Apa yang akan berlaku apabila kita naik atas ikan paus ni berdekat Goldie Zen. Ini dia. Terus. Terus kena pecah. Terus kena naik kapal eh. My expectation is too high. Cat Kingdom, your expectation is too high lah Cat Kingdom. Kapal ni macam mudah pecah je. Safe place. Mana Haziq? Mana Haziq? Safe place. Kat mana? Ali kat sini safe place ke? Safe place ke ni? Orang ni rasa macam bukan safe place lagi ni. Aduh, aduh, aduh. Wih, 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 wih. Tak relax, wih. Tak relax. Aduh. Dah kena dah dengan ikan piranha. Hafiz, tak selamat Hafiz. Kita duduk kat sini lah. InsyaAllah selamat. Ikan ni buat smackdown macam John Cena. Ikan paus ni memang. Eh, kan best kalau dia buat apa ikan paus ni manusia boleh jadi. Ah, barulah agresif sikit. Goldie. Habislah Goldie. Ikan paus ni layak masuk gym. Kau memang sadar punya ikan paus ni. Goldie nyawa-nyawa ikan. Goldie. Ya Allah Goldie. Oh, lagi rasa kan dekat tempat yang kecil tu mungkin selamat lah. Kita cuba duduk kat sini lah. Okay, kita duduk paling kecil lah sebenarnya. Kita ikut Goldie. Menemani Goldie di sini. Oi, Goldie. Nasib malang lah orang ikut Goldie. Tak boleh ikut Goldie. Aku rasa, oi, sakit, sakit, sakit. Tak selamat lah ikut Goldie dengan Zen. Aduh, hai. Tengok nyawa orang yang dah separuh lah. Hafiz, mana safe place ni? Mati terus. Sabar Ali, sabar Ali. Adakah game ini boleh masuk Oragi Masha Championship? Adakah game ini Oragi Masha Championship untuk final? Mungkin, mungkin. Boleh eh. Oh, boleh eh.
Okay, baik. Kali ni kita akan main last round. Memang sangat seronok lah game ni. Orang ni tak tahu kenapa, tapi memang menghiburkan. Dia konsep yang sangat unik. Dan it's a good game. Orang ni boleh katakan it's a good game for 2023. Korang kena cuba. Jom kita main last round, The Fort Alder. Alah, last round kena boat tak best lah. Boat rendah je. Aduh, tapi tak apalah. Jom kita cuba for the last round. Let's go. Second last, tak ada dah second last. Tak ada dah second last. Ora, follow me for tips. Boleh. Ali, boat ni paling dajal eh. Ali cakap Cat Kingdom. Cat Kingdom. Mana Cat Kingdom? Cat Kingdom? Cat Kingdom? Apa Cat? Macam mana tipsnya? Baik, sekarang ini jom kita mulakan last round. Boat yang up. Terjatuh pula. Mana Cat Kingdom? Cat Kingdom kata dia ada tips untuk survive boat ni. Ha, orang ni tak tahulah macam mana. Mana Cat Kingdom? Sekejap, kita cuba nak pergi lagi sekali dekat ikan paus bersama dengan Goldie. Mari kita berenang. Ah, tak sempat dah ikan paus. tak sempat weh. Baru je nak naik ikan paus. Okay, mana Cat Kingdom? Kita sedang mencari Cat Kingdom sekarang ni. Where are you, Cat Kingdom? Where are you? Cat Kingdom, okay Cat Kingdom. Orang yang nampak dah Cat Kingdom. Macam tak selamat je Cat Kingdom. Mana, oh Cat Kingdom kat situ ke? Oh, kita kena seberang ke sana lah ni. Okay, kita kena seberang ke arah Cat Kingdom sekarang ni. Dia kata tempatnya selamat. Paling selamat. Macam tak selamat je ni Cat Kingdom. Aduh. Oh, nasib baik tak kena gigit piranha lagi. Aduh, sakit piranha. Aduh, sakit piranha. Aduh. Okay lah, orangnya rasa kat sini selamat kot. InsyaAllah lah. Kita tak payah ikut Cat Kingdom sekarang ni. Kita cuba selamatkan diri sendiri saja. Ah, sini Cat Kingdom. Wah, sini eh Cat Kingdom. Mana Cat Kingdom? Sini eh. Okay, Cat Kingdom. Kita tengok lah betul tak Cat Kingdom punya tempat ni selamat atau tidak. Orangnya tak tahu macam mana Cat Kingdom tahu. Ui, depan tu hancur eh, dia langgar. Kita kena perhati juga ni, takut ikan paus serang. Ui, Cat Kingdom belasannya dah hancur. Cat Kingdom. Ui, macam tak selamat je tempat Cat Kingdom ni. Dah pecah dua dah eh. Paus ni sekali jadi ngap dia. Habis. Paus tu naik dah. Ui, pandai paus ni ikut buat lift. Ui, bali. Dia datang Cat Kingdom. Selamat punya. Selamat eh. Cat Kingdom betul eh, Cat Kingdom. Ui, Cat Kingdom. Betul ke? Ay, Cat Kingdom macam tak selamat ni. Cat Kingdom habis. Orang lagi dah kena gigit ni ikan piranha dah ni. Aduh, Cat Kingdom kat sini kot selamat eh, Cat Kingdom. Oh, betul lah. Selamat lah. Cuma risiko jugalah. Tak adalah safe place sangat. Aduh, tapi memang seronok lah game itu. Dia game Will Survive. Orangnya nak teruskan tapi itulah, memang seronok. Memang tak puas hati lah. Memang berbaloi lah orang ni. Private server ni pun mahal. Memang puas hati lah orang ni main. Jadi orang ni sampai di sini saja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe channel orang ni 99. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye.